Assalamualaikum anak-anak. Hari ini kita sambung ya. Kita menyambung PDPR kita dengan lebih bersemangat. Jangan bosannya belajar. Kita tuntut ilmu nih sepanjang hayat. Cikgu tua-tua begini pun masih lagi menuntut ilmu mengenai PDPR, mengenai pembelajaran kamu. Setiap hari dan setiap malam cikgu selalu membaca buku untuk mengetahui ilmu-ilmu di dunia ni, sebab ilmu kita hanya 1% ya dibanding dengan ilmu Allah. Jadi kita kena pelajari semua ilmu yang 1% tu saja ya. Untuk memulakan pembelajaran kita, baca Bismillahirrahmanirrahim dan kemudian baca doa belajar. Kamu tahu doa belajar kan? Cikgu sudah sediakan kita doa belajar di sini ya. Okey, cikgu, kita sama-sama bersama dengan Upin Ipin membaca doa belajar ya. Allahumma ftah alaina hikmataka waishur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okey, kita punya tajuk ni adalah bermain nelayang ya. Buku teks muka surat 11 bukan 13, 11 ni. Okey, lepas tu dia punya kemahiran adalah mengenal pasti kata ganda separa ya. Apa maksudnya separa tu nanti kita terangkan satu persatu. Okey, sebelum tu cikgu kena baca petikan ni sedikitnya sampai perenggan kedua, 1 dan kedua. Okey, bertajuknya ialah bermain lelayang. Saipul mengajak Hanif membuat lelayang. Mereka telah menyediakan bahan-bahan untuk membuat lelayang, iaitu 2 batang bulu yang diraut sebagai tetulang, benang, gam dan kertas. Pada petangnya, mereka ke padang permainan untuk bermain lelayang yang telah dihasilkan. Lelayang buatan mereka naik ke langit setinggi-tingginya. Lelayang tersebut cantik ketika terbang di langit yang berwarna kebiru-biruan. Rakan-rakan mereka berlari-larian mengejar lelayang sambil bersorak-sorakan gembira. Pengalaman menghasilkan sendiri lelayang menjadi kenang-kenangan yang indah kepada Hanif dan Saiful. Okey, itu petikannya. Jadi kita belajar dia punya kata ganda separa ya. Di sini ada kata ganda separa yang tunggal ini lelayang dengan tetulang. Okey, lepas tu imbuhan yang awalan ini setinggi-tinggi. Lepas tu ini akhiran. Dan ini apitan. Kita ada 4 ya. 4 kata ganda yang kita akan belajar. Yang ini kata imbuhan tunggal, kata ganda tunggal maksudnya tanpa imbuhan. Lepas itu kata ganda awalan, kata ganda imbuhan akhiran dan kata ganda imbuhan apitan. Okey, cikgu terangkan satu persatu ya. Okey, kata ganda separa. Kata ganda separa ada 4 ya. Ada 4 sudah cikgu terangkan tadi, itu ada 4. Okey, kita mulakan dengan kata ganda separa tunggal dulu. Okey, kata ganda jenis ini kata dasar tidak digandakan sepenuhnya. Maksudnya contoh cikgu bagi contoh ialah layang-layang jadi lelayang. Layang-layang ni tidak diambil semua. Dia tidak diambil semua tapi dijadikan begini. Itu lelayang. Lepas tu bola-bola. Dan pula kamu nyanyi bola-bola api. Itu tidaklah gandaan juga, tapi gandaan penuh itu. Jadi yang ini berbola.
digandakan jadi bobola ya. Ini jadi bobola. Oke, contoh lagi satu, rama-rama jadi rerama. Sebenarnya banyak ya kata ganda yang boleh diganda separa yang begini, yang separa tunggal nih banyak nih, tapi cikgu bagi contoh 3 sejalan dulu, sebab kalau cikgu bagi banyak-banyak pun bukan juga kamu dengar satu kedua nanti tidak tersimpan dalam otak kamu kan, macam mana bentuknya. Oke, contoh ayat, lelayang itu tersangkut pada wire elektrik. Lelayang itu tersangkut, kamu tahu juga macam mana kan kalau main layang di tempat yang bukan tempatnya, memang tuh banyak sangkut-sangkut tuh. Oke, ibu ke pasar raya untuk membeli bobola ikan. Kamu tahu kan bobola ikan itu apa? Yang dimakan tuh dengan soto, dengan biasanya dengan sup-sup lah, ataupun kadang-kadang ada juga yang dijual sudah yang sedia goreng, tinggal dimakan macam sate. Dalam bahasa Inggrisnya fishball, tapi kita ni kan belajar bahasa Melayu, jadi cikgu bagi bobola ikan. Adik mengejar rama yang berterbangan di sekeliling pokok bunga. Kamu tahu lah itu istilah adik mengejar rama tu macam mana dia kejar. Kalau dia nampak cantik-cantik ya mesti dia kejar kan, kalau yang kecil-kecil itu. Okey, kata ganda separa berimbuhan awalan. Seperti yang cikgu terangkan tadi, di awalnya kata ganda ini menggandakan kata dasar dengan ada imbuhan pada perkataan yang pertama, tapi tidak mengulang imbuhan pada gandaannya. Maksudnya gandaan yang pertama saja, yang keduanya tuh tidak, dia tidak diganda, tidak dikasih ikut tuh imbuhan tuh. Contoh kata ganda separa ini ialah tinggi, macam jadi setinggi-tinggi. 2 kali, tapi yang ini nih, yang ini se ni di sini saja dia tidak dibawa ke gandaan yang kedua. Okey, lepas tu siar, bersiar-siar. Nih bernya bersiar-siar, tak ada perkataan bersiar. Itu bukan gandaan tuh kalau begitu. Okey, contoh ayat, guru besar mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada ibu bapa yang hadir. Bila ada contohnya mesyuarat kah, atau majlis kah, acara kah, sukan kah, inilah ucapan guru besar. Biasanya guru besar akan memberi ucapan setinggi-tinggi terima kasih. Kadang-kadang dia cakap jutaan, kadang-kadang ribuan, yang manalah boleh guna juga tuh, dua-dua sama. Tapi kalau untuk untuk terangkan, cikgu terangkan beginilah. Okey, ayah mengajak saya dan ibu bersiar-siar di taman bunga. Okey, bersiar-siar maksudnya yalah berjalan-jalan lah di taman bunga tu. Okey, kata ganda separa berimbun akhiran. Okey, kata ganda ini sama dengan kata ganda separa berimbun awalan, hanya berbeza pada kata gandanya. Kata ganda awalan sama dengan kata dasar, hanya ada tambahan pada hujung perkataan atau ganda kedua. Dan biasanya imbuhan itu adalah an, ya. Contohnya kenang, jadi kenang-kenangan, kan? Ujungnya an, ini ujung an. Okey. Lepas tu yang kedua sayur, jadi sayur-sayuran. An juga, kan? Lepas tu buah, jadi buah-buahan, an juga. Biasanya memang menggunakan an kalau ganda. Okey, contoh ayat, nenek masih menyimpan gambar lama sebagai kenang-kenangan. Biasa nenek lah nih, nenek nih dia memang simpan nih gambar lama. Ibu menyuruh kakak ke pasar membeli sayur-sayuran. Maksudnya banyaklah sayur tu dibeli, bukan satu. Okey, buah-buahan dibeli oleh ayah dari gerai di tepi jalan. Ini biasalah, ini bapak-bapak kita nih. Okey, kata ganda separa berimbuhan apitan. Apitan ni macam diapit macam depan dengan belakang. Itu. Dua-dua kata ganda tu ada imbuhannya, tapi berbeza. Okey,
Kata ganda di sini mengulang kata dasar dengan ada tambahan imbuhan di hadapan kata dasar pertama dan di akhir kata ganda kedua. Pun ada tambahan imbuhan yang biasanya juga adalah perkataan imbuhan an, ya. Contohnya biru jadi kebiru-biruan. Tidak sama imbuhan depan dengan imbuhan belakang kan. Gandaannya sama biru-biru, tapi di sedepan dengan di belakang lain dia punya bunyi. Oke, salam jadi bersalam-salaman. Oke, dengan an. Memang kalau di belakang tuh kebanyakan an, jarang juga perkataan lain, imbuhan lain. Oke, contoh ayat. Kami sekeluarga memakai baju berwarna kebiru-biruan pada pagi hari raya. Ini mau hari raya sudah lagi nih. Berwarna kebiru-biruan. Ini dia punya kata ganda kan, kebiru-biruan. Oke, kami sekeluarga bersalam-salaman pada pagi hari raya. Ini biasa lah nih. Kalau tidak bersalam-salaman, janganlah sekarang di PKP kan. Jangan kita bersalam-salaman dengan orang yang orang luar, orang dalam rumah saja. Ibu, bapak, kakak, adik, dan abang, gitu saja. Yang tinggal serumah. Nanti kalau kamu bersalam-salaman dengan orang yang di luar, banyak penyakit datang, nanti kena COVID lah pula kan. Oke, kita teruskan lagi. Oke, bina ayat. Oke, coba kamu bina ayat dengan menggunakan perkataan tertulang dulu. Cobalah ya, kamu coba dulu. Oke. Oke, sudahkah? Oke, cikgu bagi contoh ayat yang cikgu bina ya. Oke, bulu digunakan sebagai tertulang layang-layang itu. Itu ayat yang cikgu bina untuk tertulang. Macam mana kamu dengan ayat kamu? Bandingkan ya. Kalau ada yang salah tidak mengapa. Itu memanglah cobaan dunia. Oke, berlari, lari. Oke, kata ganda awalan. Oke, coba buat bina ayatnya. Oke, untuk cikgu yang cikgu bina, ini dia. Adik berlari-lari anak ke arah ibu. Adik yang kecil lah, bukan yang besar. Kalau yang besar berlari-lari anak susah. Nanti kena tampar. Siapa yang tampar? Ibu kamu lah yang tampar. Habis-habisan. Ini lagi imbuhan akhiran habis-habisan nih. Ini marah ya, penggunaan perkataan yang marah dan bersemangat. Biasanya lah. Oke, coba bina. Oke, sudahkah? Oke, cikgu. Untuk cikgu, kita akan lawan musuh habis-habisan. Itu maksudnya musuh kita. Siapa musuh kita tuh? Orang yang jahat tuh lah. Termasuklah COVID tuh. COVID tuh musuh walaupun tidak nampak, tapi kita kena lawan habis-habisan. Contohnya kena duduk di rumah. Orang kita yang orang besar macam cikgu, macam ibu bapak kamu tuh kena vaksin supaya dapat melawan musuh tuh secara habis-habisan, sebab musuh tuh tak nampak. Oke. Bersorak-sorakan. Ini apitan, separa berapitan, separa ganda kata ganda separa berimbuhan apitan. Ada apitan di ujung nih ya, depan nih dengan an lagi di belakang. Oke, bersorak-sorakan. Coba bina ayat menggunakan bersorak-sorakan. Oke, mudah-mudahan kamu boleh bina ayat menggunakan perkataan ini ya. Oke, kanak-kanak itu bersorak-sorakan mengejar lelayang. Oke, ada dalam petikan tuh. Cuma cikgu ubah sikit. Ya. Oke. Bersorak-sorak nih macam teriak-teriak, tepuk-tepuk tangan. Itu bersorak-sorakan. Biasanya kalau menonton orang main bola lah biasa bersorak-sorakan nih. Bising kan. Oke.
Oke, kita tamatkan kelas kita di sini untuk hari ini. Assalamualaikum. Terima kasih atas kerjasama semua ya. Atas kerjasama kamu semua. Ini pula kerja pula cikgu tulis. Oke. Tontonlah video ini sampai habis ya. Jadi supaya kamu nampak gambar-gambar kamu Google Meet dengan cikgu. Siapa-siapa, kalau ada yang gambarnya tidak termasuk, maknanya dia tidak buka dia punya kamera masa cikgu pergi gambar kita ya. Jadi kalau kita Google Meet nanti malam, tolong buka kamera tapi kasih tutup mic kamu ya. Nah, ini muka cikgu. Tak rindu kah dengan muka cikgu? Rindu kan? Insyaallah cikgu pun rindu dengan kamu. Ini Juwita. Ini siapa nih ya? Cikgu pun tidak ingat nama, tapi cikgu kenal muka. Oke, ini si Jenny kalau tak silap. Ini siapa nih ya? Cikgu tidak nampak muka. Ini si Aiman. Ini pun si Umaira kalau tak silap. Oke, ini cikgu tidak ingat siapa, kenal muka aja. Ini siapa? Fatihah kayaknya ya. Kalau tak silap Fatihah lah itu. Oke. Semoga kita berjumpa dalam Google Meet malam nih, dan jangan lupa siapkan kerja ya. Cikgu undur diri dulu.